Polis akan memanggil penganjur perhimpunan menolak ratifikasi konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ISERT di sekitar Jalan Raja semalam. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata, ia susulan satu laporan polis mengatakan terdapat peserta membawa kanak-kanak ke perhimpunan itu. Katanya tindakan membawa kanak-kanak itu menyalahi Seksyen 4-2-F Akta Perhimpunan Aman 2012 yang membawa hukuman denda tidak melebihi RM20,000. Apa nama stadium nasional? Jadi dalam surat kebenaran tu kita telah bagi syarat-syarat, kan? Syarat-syarat itu adalah perkara yang dimaktubkan dalam Akta Perhimpunan Aman 2012. Jadi sebenarnya itu hukumannya RM10,000. That's why kita kena tegas perkara inilah untuk memastikan bahawa next time kalau adanya perhimpunan ataupun himpunan apa-apa lah berkenaan apa-apa perkara, jadi mereka tidak melakukan ataupun tidak membawa kanak-kanak. Jadi kita akan panggil pihak penganjur untuk jalan siasatan. Kita akan jalan siasatan dulu. Datuk Seri Mazlan ditemui pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kuala Lumpur. Sementara itu, beliau berkata tiada mana-mana individu yang berucap pada perhimpunan disiasat di bawah Akta Hasutan 1948. Semalam, 55,000 peserta hadir dalam himpunan kesyukuran yang berjalan lancar tanpa sebarang kejadian yang tidak diingini.